Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma amin. Alhamdulillah, syukrunillah, pagi ini kita bertemu kembali bagi meneruskan kuliah tadabbur tematik berdasarkan kepada buku Hidup Mengabdi, Hidup Berbakti. Tuan-tuan, puan-puan yang memiliki buku ini, sila buka di halaman 153. Pagi ini insya-Allah kita akan membicarakan tajuk kecil, membaca kunci khazanah ilmu. Kunci bagi membuka pintu-pintu khazanah ilmu adalah membaca. Sebab itu membaca adalah suatu ciri penting bagi orang-orang yang beriman. Perintah awal ketika Al-Quran diturunkan adalah perintah membaca. Itulah ayat Iqra' di dalam surah 96 ayat pertama. Ia merupakan ayat yang pertama kali turun ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam berada di Gua Hira. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra' wa rabbukal akram. Bacalah wahai Muhammad dengan nama Rabbmu yang telah menciptakan sekalian makhluk. Dialah yang telah menciptakan manusia dari alaq. Bacalah dan Tuhanmu yang Maha Pemurah. Membaca kepada orang-orang yang beriman bukanlah suatu pilihan. Nah, dengar baik-baik tuan-tuan perempuan. Kita ni membaca ni ikut hati kita, ikut rasa kita. Nak baca-baca, tak nak baca pun tak apa. Ayat ini nak menjelaskan kepada kita bahawa membaca bukan pilihan. Bunyinya keras tuan-tuan perempuan ya. Kerana kita tak dibiasakan memahami. Kalimah Iqra' itu adalah kalimah amri. Kalimah perintah yang dilafaz dalam bentuk fi'il amar. Kata kerja perintah. Maksudnya fi'il amar. Sebab itu bila kita faham perintah dan siapa yang memerintah? Allah. Jadi tuan-tuan faham, kita faham kan? Bahawa setiap perintah Allah, maka ia hukumnya kita kena faham sendirilah. Ya? Jadi sebab itu saya kata dalam isu membaca, bagi kita orang yang beriman dan faham, membaca bukan pilihan. Maksudnya pilihan ini begini. Macam sunat. Kan kita faham dalam hukum fiqh kita belajar. Perkara sunat bila dilakukan dapat pahala, dapat ganjaran dari Allah. Tak dilakukan pun tak apa. Tapi dalam perintah membaca, hukum ini tak berlaku tuan-tuan perempuan. Sebab dia merupakan perintah Allah. Allah suruh kita membaca. Jadi di situ. Jadi sebab tu kalau kita mendalami ayat ini benar-benar, baru kita rasa. Baru kita sedar bahawa membaca itu perintah Allah. Jadi kalau perintah Allah, kita sebagai orang beriman, sebelum ini saya dah selalu menyebut, sikap orang-orang yang beriman itu bila datangnya perintah Allah, dia berkata apa? Sami'na wa ata'na. Kami dengar ya Allah dan kami taat. Nampak di situ yang kalimah kedua tu. Dengar, semua orang dengar. Tapi taat tu mesti diikuti oleh taat, dengar dan taat. Itulah ciri-ciri orang-orang yang beriman. Berbalik kepada perintah membaca.
Kita tak ada pilihan. Kita kena taat kepada perintah membaca. Itu baru kita betul-betul memahami ayat ini. Jadi implikasi dia, ketika kita faham itu, barulah kita akan jelas kepada kita bahawa sebenarnya membaca itu adalah satu urusan besar kepada kita umat Islam. Tapi hari ini kita melihat, itu sebab membaca, mentadabur ni kena kait dengan realiti. Realiti dalam masyarakat kita, orang tak mengindahkan membaca ni. Malah seperti saya berkata tadilah, kebanyakan orang menganggap membaca ini pilihan. Nah, dia nak pandai, dia baca. Dia tak nak pandai, tak payah baca. Sebenarnya itu tak benar dari sudut kita memahami ayat perintah Iqra' ini, tuan-tuan dan puan-puan. Saya menekankan sungguh-sungguh isu ni kerana di sinilah kita menemui kelemahan yang nyata sikap umat Islam hari ini. Kita mengabaikan membaca. Kita mengabaikan, kita lupa bahawa membaca itu perintah Allah. Dan dalam waktu yang sama kita lihat kepada bangsa-bangsa yang bukan Islam tetapi mereka maju di dunia hari ini. Mereka adalah bangsa yang membaca. Yang menjadikan membaca itu satu perkara besar dalam hidup mereka. Berbanding dengan kita, itulah sedihnya kenapa masyarakat Islam, masyarakat umat Islam tidak suka nak membaca. Kan satu keadaan yang pelik, in bracket pelik. Sedangkan Allah perintah kita membaca. Bangsa lain, bangsa Jepun, tak ada pun satu kitab atau panduan kepada mereka yang mengajar mereka, kamu kena baca. Tak ada. Kita umat Islam, Allah bagi Al-Quran dengan ayat pertama perintahnya, Iqra'. Sayangnya kita tak lakukan. Bangsa lain yang melakukan perintah ini, walaupun mereka itu tidak Muslim. Inilah situasi yang terjadi hari ini. Tuan-tuan suka atau tidak, inilah hakikat, inilah fakta. Maka saya mengangkat fakta ini supaya kita sedar balik. Supaya kita insaf semula. Bahawa perintah Iqra' adalah perintah yang sangat besar, tuan-tuan dan puan. Bukan satu perintah kecil. Jadi nak melihat kesannya, lihat pada impaknya. Masyarakat yang membaca, kita melihat bagaimana mereka boleh maju di dunia. Sebaliknya kalau masyarakat itu masyarakat yang tak suka membaca, malas membaca. Mereka mundur. Mereka ditinggalkan. Yang paling sedih lagi, mereka ditindas, dihina oleh orang yang jauh lebih maju. Ini melihat kesan dia akhirnya, kesan membaca ni membawa ke level itu. Sebab itu tuan-tuan puan-puan, saya melihat isu ini isu yang besar, bukan isu yang boleh kita main-main. Ya. Jadi melaksanakan perintah membaca adalah termasuk satu daripada pengabdian diri kita. Satu daripada ibadah besar kita. Jangan main-main tuan-tuan puan-puan. Melihat kalau kita faham ayat ini, membaca adalah satu ibadah yang besar, yang mulia di sisi Allah. Kerana dengan membaca ini akan mengangkat darjat seseorang menjadi orang yang berilmu. Sedangkan Allah mengangkat darjat orang-orang yang beriman dan berilmu di kalangan kamu. Itu di situ kita melihat. Makna ketinggian makam kita di sisi Allah, status kita di sisi Allah. Allah nilai dari segi ilmunya. Ilmu datang dari mana tuan-tuan dan puan? Kalau tidak membaca, ilmu tidak datang melayang begitu saja. Ya? Mesti diusahakan dengan usaha awal untuk dapat ilmu ialah membaca. Itu yang diajar oleh Al-Quran. Sebab itu Al-Quran itu sendiri namanya Al-Quran. Bahan bacaan. Sumber yang dibaca. Apa lagi nak cerita? Sebab akar kata kepada Al-Quran itu ialah kalimah qaf, ra dan alif, hamzah. Qara'a, yaqra'u. Kalimah yang akar katanya ialah aktiviti membaca. Maka jadilah Al-Quran sebagai
nama terbitan daripada kata kerja membaca tadi, dia bertukar menjadi nama terbitan, jadilah dia Al-Quran. Qara'a yaqra'un al-Qur'anun ataupun Al-Qur'anu di dalam pola nakirah makrifahnya dia berbeza di situ. Tetapi kalimah itu zahir. Itu sebab dipanggil isim masdar. Nama yang keluar daripada perbuatan membaca. Bayangkan betapa besar. Nama Al-Quran itu pun datang daripada akar katanya membaca. Qara'a yaqra'unal Qur'an. Tuan-tuan dan puan. Lihat dahsyatnya. Impak besar daripada kalimah iqra' itu. Jadi seperti yang saya sebutkan tadi, kita orang beriman ini kena merujuk kepada surah Nur, surah 51. Ayat yang selalu saya baca, tadi pun saya telah mengupasnya. Iaitulah ciri kita orang beriman ini, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, innama kana qaulal mu'minin idza du'u ila Allahi war rasulihi liyahkuma bainahum ay yaqulu sami'na wa ata'na. Inilah dia ayat yang saya sebut tadi. Bahawa sifat kita orang beriman ni ketika mendengar kalimah iqra', jadi kita sedar bahawa kita akan menjawab dalam hati sekurang-kurangnya sami'na wa ata'na. Kami dengar ya Allah, kami taat. Jadi fahamkanlah. Sebagai seorang orang yang beriman, ini ciri dia. Kalau dia dengar perintah iqra', maka kita dengar seperti mana kita dengar lagu. Dengar irama yang menyenangkan hati kita. Tapi kita tak ambil ia sebagai satu perintah. Tak ke mana-mana, tuan-tuan dan puan. Sebab itulah kita berulang kali membaca surah Al-Alaq ini berkali-kali pun kesannya tak akan ada. Kalau kita tak faham kalimah terawal iqra' itu sebuah perintah. Perintah Allah. Maka respon kita sebagai orang beriman kepada perintah ialah sami'na wa ata'na. Tuan-tuan dan puan, sekadar itu kuliah kita pagi ini. Saya akan membuat catatan. Nota kita tidak banyak ayat, tapi insya-Allah saya akan cuba buat catatan. Ya.
Tuan-tuan dan puan, 3 fakta penting yang kita simpulkan daripada kuliah kita pagi ini, inilah dia. Perintah membaca ini, pertama ia satu perintah Allah. Ingat. Yang kedua, setiap perintah wajib ditaati. Itulah yang kita baca dalam surah 24 ayat 51. Sampai ana wa ta'ana. Kemudian ingat yang ketiga, membaca bukan pilihan. Sekadar itu dulu tuan-tuan puan-puan, kita sudahi kuliah kita, insya-Allah bertemu lagi di besok hari. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.